Hello guys. Bersama kita ke dalam My Campus Radio. Okay, hari ini kita membincangkan tentang tajuk RIP Facebook, kami sibuk TikTok. Okay, dulu masa 2007, Facebook menguasai kehidupan orang ramai. Tahun 2020, 4.76 bilion orang pakai sama ada Facebook, IG, tak pun WhatsApp. 4 dari 5 manusia menggunakan produk Mark Zuckerberg. Tapi tu dulu. Kini sekarang macam-macam platform semakin gantikan Facebook. Lepas tu yang paling famous lah TikTok. TikTok sekarang pun ada 1 billion users. Wah, banyak. Okay, so korang hari ni bersama Ken, kita akan kupas tajuk RIP Facebook, kami sibuk ber-TikTok. Tapi sebelum tu, kita akan memperkenalkan dua orang guest kita. Okay, boleh perkenalkan diri. Kita bermula pada Nur Hilyati. Hilyati dari mana ni? Assalamualaikum. Nama saya Nur Hilyati binti Kamarudin. Boleh panggil Yati. Okay, Yati. Umur sekarang 21 tahun dan student daripada Politeknik Sultan Haji Ahmad Shah, Polisas. Puteri Najwa pula. Nama saya Puteri Najwa Dalila. Boleh panggil Wawa. Student UiTM Arau. Wah, budak UiTM. Okay. Kos apa kos? Yati dengan Wawa kos apa dulu? Saya ambil civil engineering dekat. Ui, budak engineer. Saya ambil sains Sains? Sains geometrik. Lagilah. Lagi bijak pun dengarnya. Okay. Okay, kita dah nak kupas pasal Facebook ni lah. Apa ni? Korang guna ke Facebook? Korang berdua pakai Facebook? Tak dah. Tak guna dah. Tak dah. Sejak bila tak dah tu? Last masa darjah 6 kot. Masa tak guna darjah dah. Darjah 6 last dah. Memang tak ada langsung. Memang terus tutup terus. Tak ada tutup terus. Ada je dalam phone tu tapi tak ada lah. Tak dah. Oh. Yati? Last waktu form 1 bila start Instagram waktu tu naik. Main Instagram je. Facebook pun dah tak main sangat dah. Kalau main IG lah. IG korang masa berapa jam seminggu? Sehari lah kita ambil berapa jam sehari? Tak adalah satu jam lebih macam tu je sebab sekarang buka Insta bukannya macam kita nak post-post gambar macam dulu. Sekarang tengok Insta story orang je. Lepas tu slide like. Rasa bosan tutup. Wawa? Betul-betul. Wawa sama ke? Berapa jam seminggu? Berapa jam sehari main IG? 2 jam kot. Setakat 2 jam kot? Ya ke? Kan update story. Tengok story orang je lah. Tak ada dah nak ke apa. Aku tengok korang berdua macam Insta famous lah. Takkan lah main berapa jam je main IG. Berapa menit? Tak ada. Okay. Kalau WhatsApp mesti lama kan? Mestilah. Tapi itulah soalan kelakar juga kan. Kalau kita tanya pasal WhatsApp sebab aku pun kontak korang pun pakai WhatsApp. Kan? Okay. Kita macam pasal tajuk ni, kita nak mula-mula kita akan buat perbandingan antara apps. Okay, kita nak buat perbandingan dengan apps yang paling famous, TikTok. Okay, TikTok. TikTok
kalau TikTok biasanya ada orang gunakan sebagai tempat nak tengok masak, nak tengok cara-cara fashion terkini. Kalau korang pakai TikTok, korang buat untuk apa? Tengok video apa? Bagi komen lah, paling komen lah, paling lalu apa orang pakai? FYP, FYP ya, yeah, FYP. Tengok makeup tutorial. Wow, makeup tutorial. Kalau Yati? Dengan K-pop. Oh, K-pop. Oh my god. Kalau Yati tu apa? Banyak tengok pasal game lah. Sebab sekarang main Oi, game pasal gamers ke? Tak adalah gamers. Main Valorant je. Oh, main Valorant. Mesti rank berapa dah? Tak ada. Silver je, bawah-bawah je. Oh, okey tu. Aku pun tak main game. Kita kan buat-buat tanya, buat-buat ada je. Okey, kenapa? Biasa berapa jam lah kalau main TikTok? Rasanya sebelum tidur tu, rasa-rasa daripada pukul berapa lah kalau boleh fikir. Contoh nak. Biasanya orang main TikTok kan nak sebelum tidur kan. Biasanya lah kan. Antaranya aku lah. Payah. Okay, janji nak tidur pukul 10. Alah buka TikTok, tengok-tengok pukul 2 lah. Kalau korang macam mana? Sekarang kan intern kan. So kena bangun pukul 6 pagi sekarang. Oh, intern kat mana? Intern kat Rompin. Oh, Rompin. So sekarang kena bangun pukul 6 pagi. Lepas tu bila main Valorant tu pukul 10 malam dah tutup sebab kena ready nak baring. Daripada pukul 10 sampai pukul 12 tu memang tengok TikTok je. Oh. Kalau awak? Sama lah. Macam target ni tidur pukul 11. Pukul 11 tu baring. Dalam pukul 2 tu baru start main TikTok. Dalam pukul 2 baru start main TikTok? Stop. Baru habis? Stop. Ingat dengar tadi start. Oi, lama juga korang get plan tu kan. Kira TikTok yang memang racun lah. Apa ni, kenapa guna TikTok lebih daripada Facebook? Facebook, IG, kenapa guna TikTok lagi lama? Korang buat content ke? Tak pun. Tapi sebab TikTok lagi up to date kot. Lagi menarik? Lagi up to date. Lagi up to date. Up to date. Oh. Yes. Lagi generation kita kot. Facebook kan macam orang tua je kan. Yeah. Tapi TikTok ada juga macam dia sebabkan dia ambil ada yang berita kan. Kadang orang tak tengok berita, dia tengok TikTok lagi kan. Sebab tu lah pakai TikTok lagi lama pakai kan. Contohlah aku kan bab-bab politik ni memang menarik lah. Lepas tu keluar banyak kat FYP. Mesti lah lama menarik kan kupas-kupasan pasal kerajaan Malaysia yang baru ni. Okay, aku nak tanya soalan sensitif sikit lah. Tapi korang jangan panik tau. Cuma kalau untuk belia macam kita kan, dah tak guna Facebook, lepas tu lebih kepada IG. Sebab Facebook ni sebab ada parents kita, ataupun korang ada alasan lain sebab lebih gunakan IG atau daripada Facebook? Sebab ada parents tu salah satu lah. Sebab dia aktif kat Facebook. Oh ya. Yeah. Kalau Yati? Nak cakap parents, mak pun ada IG juga. So, Mak pun ada IG? Mak pun Insta famous ke? Tak. Mungkin sebab sekarang budak-budak dah tak main Facebook. So kalau kita je main Facebook, macam tak kena lah kan. So kita pun kena up to date lah. Orang main Insta, kita main Insta juga. Sekarang kena up to date. Kiranya kita ni kena up to date. Orang tua kena up to date dengan kita ke? Maksudnya orang tua kena sama-sama up to date dengan kita ke? Yes. Semangat ni. Ke tak ya, itu choice diorang. Choice diorang lagi better duduk kat Facebook je.
Ya, you lagi baca dekat Facebook je. Okay. Tapi biasanya Facebook ni kalau macam aku guna Facebook untuk connect ke account je. Connectkan account sebab kadang orang contoh kita nak masuk ke YouTube pula. Game. Dia akan tanya pasal account Facebook. Korang guna Facebook tu untuk tu je lah sekarang. Kadang macam nak main game kena dapat free coin ni kena like dia punya page kan. Macam tu je. Oh. Okay lah ni soalan umum lah kan. Kalau korang sebagai director Facebook, korang memang in charge gila lah kat Facebook. Korang in charge in product development and improvement. Apa perubahan yang boleh korang lakukan? Dalam segi interface ke, reduce text ke, filter ke, ataupun increase games. Kalau bab pasal cerita increase game ni, dulu bila kita main Facebook, game berlambak tau dalam tu. Kau masih tak? Sekarang dah kurang kan? Kita berbalik ke soalan kita. Korang, apa yang korang rasa bila korang ada in charge lah, korang boleh buat apa-apa je kat Facebook? Apa korang kan buat perubahan kat Facebook? Kita tanya Wawa dulu. Kita tanya Wawa dulu. Dia fikir. Okay, tak apa. Ambil je masa. Apa lah. Apa dia yang jangan takut. Kita tak makan. Kita tak makan orang. Ni tanya simple-simple je. Borak-borak. Kita borak-borak kosong. Perubahan. Apa yang korang nak tukar IG tu supaya IG tu IG ke apa, Facebook? Orang-orang... Facebook, sorry. Nampak lah tu sikit. Jangan nervous, kita nervous pun nervous juga. Apa yang korang perubahan untuk Facebook? Untuk apa orang belia macam kita ni minat balik Facebook? Ke Yati nak jawab dulu? Tahulah kalau nak cakap buat macam TikTok, macam scroll-scroll tu dah ada dah. Okay. Macam... apa eh? Nak dari segi interface ke? Contoh nak interface Facebook tu macam IG. IG kan dia keluar terus gambar. Kalau Facebook ada gambar, ada apa orang panggil status, moments orang panggil. Dia apa gambar ayat macam tu lah. Dia keluar gambar tu jarang. Apa rasanya? Tak boleh fikir. Kiranya biar je Facebook macam sama. Sebab tak, dia macam memang, kita generation kita kot ramai-ramai yang kena start guna benda tu balik kalau nak benda tu naik balik. Dia kenapa bukan Wawa rasa macam tu? Sebab kalau seorang je generation kita guna, taklah macam ramai pun guna. Dia kena macam seorang guna, lepas tu tarik semua orang. Lepas tu ramai-ramai guna, pasal barulah generation kita ramai guna. Ya, macam tu. Kiranya contoh kita sekarang nak orang influence kan, kita pakai influencer, suruh influencer tarik lagi orang belia pakai Facebook lagi. Macam tu. Lebih kurang macam tu lah. Yati rasa sama ke? Betul lah tu. Kalau kita seorang je guna, takkan kita nak dengan macam-macam kan? Mesti kita nak dengan kawan kita juga. So kita kena tarik kawan kita sekali dah guna. Baru ramai akan guna Facebook. Oh, betul juga. Tapi kalau contohlah bila one day Facebook dia buat macam reels, macam IG kan dia start macam ada tiru-tiru TikTok sikit, ada buat reels kan. Korang rasa baloi ke kalau buat? Dah ada lah.
Dah ada? Facebook. Dia memang dah ada? Kan? Sorry lah, kita pun dah lama tak pakai Facebook. Dah ada dah. Oh. Story macam Instagram pun dah ada dah. Oh, betul juga kan. Sebab baru dalam Facebook pun ada tempat menjual kan semua kan. Yes. Okay, kalau dalam... Ada game je. Beza dengan apps lain, dia ada game. Oh. Tapi game dia tak sebanyak macam dulu kan. Dia kurang. Kurang dia kan. Kurang. Kurang sangat sebenarnya. Tu yang hilangnya menarik. Sebab dulu ada dah buat je account Facebook, kita cari game. Betul. Dulu tak ada apa selain dulu apa ramai main Dota apa semua kan. Selain Dota yang tak hardcore gaming, dia main Facebook punya game. Macam dah santai. Lepas tu rasa-rasa kalau korang tengok balik Facebook ah, main Facebook balik. Banyak iklan ke kalau nak main Facebook ni? Iklan. Kalau Wawa dah lama sangat pakai ke pernah juga jenguk-jenguk Facebook eh? Pernah je jenguk kan. Macam iklan lah, dia banyak iklan. Banyak iklan. Dia tak macam IG tak. Kan. Yati? Tengok ah. Ke tak? Tak perasan pula. Tak perasan. Ni betul-betul sekejap ni sampai iklan pun tak sedar. Okay, okay, kita rasa-rasa kan kalau kita protes lah ada apps, kita guna apps tu untuk percuma. Sebagai contoh TikTok, rasa-rasa benda tu tak betul lah kalau kita protes untuk bayar Facebook ni. Kita guna apps untuk free. Bodoh ke? Tak faham lah soalan dia. Tak faham. Okay, kalau kita guna apps. apps tu. Apps tu. Nervous. Okay, kalau kita guna apps free. And. Apps free. Lepas tu. Contoh ada apps yang kita kena bayar nak main. Lepas tu. Lepas tu ada apps kita tak bayar, free dapat main. And then ada orang protes apps tu sebab apps tu free. Bangang tak? So, protes? Protes so, sebab apps tu free. Apa kata Yati? Apa kata dia? Kelakar. Okay, kita guna apps tu free. Okay. Apps tu free. Lepas tu orang marah apps tu sebab dia free. Eh? Kenapa dia marah sebab free pula? Mana tahu ada kata ala apps ni kan dia tak berbayar, maksudnya dia tak nak develop. Apps ni lagi bagus. Macam tu. Dia macam bangga juga kan. Kenapa dia nak protes? Benda tu free kan. Bangga kan? Nak protes. Apa kata Yati? Kenapa nak protes tu lah. Benda dah free. Bagus lah. Itulah boleh menarik lagi orang untuk guna benda free tu. Kalau bayar macam lagi sekarang orang nak free ke, faham tak? Nak tak bayar-bayar ni macam tak ramai orang nak. So, orang nak benda free. Betul. Nanti kalau tak bayar, apps tu tak ada develop, tak upgrade. Tapi kalau ramai pengguna, mesti ada je income tu. Macam tu lah. Sebab contoh Facebook kan, benda dah free. Lepas tu, okay, orang nak bayar, orang sanggup bayar Facebook nak buat premium membership. Ada premium.
macam YouTube, LinkedIn untuk buang iklan apa semua. Rasa berbaloi tak? Berbaloi kot untuk orang yang nak enjoy guna Facebook Premium tu. Dia tak nak ada ads. Tak nak ada semua tu. Dia tak nak apa, dia nak filter kan. Boleh filter apa dia nak Facebook ni betul-betul yang ikut dia punya taste kan. Ya, terasa dia lah. Rasa dia. Macam YouTube ada premium apa semua kan. Boleh hilang ads. So memang kira untuk Facebook ni okey lah kalau nak bayar. Ke tak? Tak tahulah. Kalau untuk aku, takut. Yalah kalau macam orang tu memang nak guna Facebook Premium tu, dia nak enjoy benda tu. Yati. Mimpi bagi dia berbaloi kot. Rasanya tak perlu pun sebab kalau tengok YouTube pun, walaupun kita selalu guna YouTube, tak semua orang ada membership YouTube tu. Kita sanggup je tunggu iklan. Skip 5 saat iklan yang nak tunggu, skip video, skip iklan kan lah. Sanggup je tunggu. Tekan-tekan betul juga. Korang mesti yang tekan iklan kan. Tekan iklan sebab tengok iklan tu menarik. Contoh iklan paling menarik kat YouTube rasanya iPhone rasanya. Mesti tekan, uish nak beli lah. Betul tak? Ke tak? Tak ada duit. Tak ada duit nak beli. Okay lah kita macam, kalau macam tu, kalau kita borak-borak ni rasanya biar je lah Facebook mati kan. Biarlah tenggelam sebab rating Facebook dekat App Store 1.5 bintang daripada 5. Kalau TikTok IG average 4.5 lah. Rasa saya biar je lah Facebook mati. Biar je kot. Biar je. Tapi nanti generation yang tua-tua tu lah tak ada tempat. Ha, bagi kita dah matilah. Dia bagi generation yang tua-tua tu ada lagi Facebook tu. Facebook yes. Sebab macam ya, ingat MySpace. MySpace dengan Friendster. Sebelum-sebelum zaman Facebook. Rasa-rasanya Facebook macam MySpace dengan Friendster kan. Macam bakal. Dia ambil masa lama, bukan sekarang. Okay. Bukan masa sekarang. Okay. Tapi Facebook still dalam company yang dengan IG. Betul kan? So kalau Facebook terhilang, IG ada. Betul tak? Betul. Okay lah, dulu masa sepanjang pakai Facebook ni, apa rasa-rasanya sumbangan terbesar Facebook ni masa zaman-zaman tak ada IG, TikTok apa semua. Apa sepanjang you korang pakai Facebook dulu, apa sumbangan terbesar tu? Dia macam boleh tengok orang punya update kot, orang punya live through social media. Tu lah. Macam Facebook without calling dia. Tengok scroll je. Dulu pakai komputer. PC. Korang dah beli handphone lah. Handphone-handphone mahal dulu. Macam Samsung tak Corby. Ada guna PC. PC. So Facebook ni pakai Facebook ni macam dia kenalkan kita kat dunia lah kan. Kat dunia apa, dunia sebenarnya, dunia luar. Kalau tak kita tengok kat TV, RTM apa semua dulu kan. Lepas tu Facebook ni juga connect dengan kawan-kawan lama kita kan. Ada masa zaman sekolah. Zaman masa sekolah rendah kan. Lepas tu ada page group.
contoh-contoh dulu masa zaman-zaman Justin Bieber besar kan, ada page Justin Bieber lah. Page dia. Sekok-sekok apa, kita follow lah, follow up semua ni kan. Apa, selain YouTube kan, YouTube kan tengok video je. Kalau kat Facebook kita tahu apa dia punya update, betul tak? Betul. Apa korang punya harapan lah untuk Facebook ni berkembang? Ke korang tak nak bagi harapan, korang macam just go with the flow lah, biar Facebook ni slow-slow gerak. Betul, ni second tu. Sebab kita orang pun dah tak guna kan. Go with the flow je sampai dia dah. Sudah-sudah Facebook dah tak ada, tutup shutdown kan. Lepas tu ada komen, oh akan merindui Facebook. Kenapa tak pakai Facebook kan? Hilang Facebook, betul tak? Orang bila hilang dia baru nak hargai biasa tu. Wish, baiklah. Betul-betul, setuju bestie. Setuju. Okeylah, kita pun dah kat penghujung kita punya borak-borak santai kita. Ada apa-apa lagi nak cakap? Apa? Tak ada dah. Tak ada kot. Tak ada kot kat kan sebut kita orang ajak borak-borak. Okeylah. Itu sahaja daripada kami. Itu sahaja daripada Ken. Lain hari, lain topik. Nanti kita jumpa lagi. Okay, terima kasih. Bye. Thank you. Bye. Jom, sebelum hashtag, jom berubah bersama. Okay. Jom berubah bersama.